Okay, saya share mengenai interior dia dari segi dalam. Semua first yang fail sebenarnya bukan fail, yang kita agak kekok kereta ni. Macam mana pun dia left hand drive, dia takkan produce untuk right hand drive. Kalau saya tak silap lah, cuma yang model Hellcat untuk tahun 2020 dah ada yang right hand drive dan Australia spec. Tapi untuk model ni memang tak ada. Okay, first itu yang saya kurang. Untuk di Malaysia, kalau siapa yang para collector untuk beli kereta ni, just for collection, tapi be careful waktu masuk tol ataupun nak parking di basement. Sebab kita punya setting di Malaysia ni, nak ambil tiket ataupun nak bayar apa-apa tiket, kita akan ambil di belah kanan, bukan dari belah kiri. So kalau rajin, belilah batang tu untuk cucuk dekat touch tu, ataupun smart tag wajib ada dan dia janganlah rosak. Memang sangat menyeksakan. Saya dah ada experience dengan kereta left hand drive ni. Kereta ni saya pun jarang pakai, saya je letak kat rumah, sekali-sekala saya letak kat office. Jadi okay, itu first thing lah. Dan second, dalam dia sebenarnya agak biasa. Dia tak ada look sporty sangat. Kalau kita tengok masih corporate. Sebab untuk generasi ke-6 Dodge SRT8 ni, first dia buat full size 4 doors saloon. Sebab sebelum ni dia main yang 2 door. Cuma yang 2006 hingga 2010 dia dah start main untuk 4 door. Dia dah concentrate untuk family car sport kan. Buat SRT dia still produce untuk race car ataupun track car yang dalam bentuk family type lah macam ni. Cuma dalam dia untuk segi keluasan saya bagi skor sampai 5A. Memang terbaik. Kereta ni besar. Sebab saya orang Asia, bila saya duduk dia memang ada ruang yang banyak. Sebab American size, orang dia bukanlah kecil-kecil, semua besar-besar. Jadi memang dia design dari segi steering, seat, apa saja dalam ni pun semuanya besar. Sebab American muscle kan, dia bila besar ni, saya boleh kategorikan dia muscle car, brutal car, ganas, fighter car. Memang dia buat nama pun, kalau kita tengok yang the latest model pun Hellcat ataupun Demon, dia pakai nama setan. Tapi tak apalah, dia dan di Malaysia dia masih macam saya cakap, dia rare dan dalam dia simple. Tapi pada ketika zaman dia dikeluarkan, inilah yang paling canggih sebenarnya. Kalau kita tengok steering dia pun, dia tak mengikut steering untuk sport car, dia besar. Dan dia macam ada style macam steering lori sikit lah. Dan meter dia display analog, ada 4 display dekat sini. Dan dia punya radio juga under Sirius, memang American made. Sound quality dia memang best sebab dia produce 322 watt untuk semua sound. Dan sound dia saya boleh katakan pada ketika itu memang sedap. Memang bunyi dia kalau kita buka kuat pun tak pekat. Dan yang paling ketara, mungkin semua orang perasan, mungkin ada yang tak perasan, gearbox dia punya design, dia punya kotak-kotak ni adalah E-Class punya style. Dia memang pakai teknologi Mercedes 4MATIC. Macam saya cakap, di belakang powernya 60%, dia tarik ke depan, dan di depan hanya 40%. Dan kerusi dia sangat empuk, dia sport comfort seat. Kalau kita tengok dia punya cushion kiri kanan dan dia punya support lambar ni besar dan dia lembut. Tak tahulah sebab kereta ni dah faded ke ataupun dah lama, tapi saya memang rasa sangat selesa dan saya ada feel seolah-olah macam bawa Mercedes ataupun apa saja kereta luxury yang comfort, macam bawa S-Class. Sebab rasa kereta ni sangat spacious. Dan bunyi dia memang menakutkan. Bunyi dia memang ada satu bunyi tersendiri dan dia ada karakter juga tersendiri. Dan untuk yang dalam dia dah menggunakan apa orang kata, pada waktu tu lah dia dah menggunakan enjin yang bersisi besar. Sebab American ni dia memang suka buat sisi yang besar-besar. Dia ada 5.7, 6.1, 6.4, 3.5. Dia ada banyak. Cuma range ini adalah 6.1. Saya tak kata top dia tinggi, tapi dia punya kekuatan Hemi tu untuk tarik kereta ni, memang siapa yang first timer bawa rear wheel drive American car, be careful untuk kereta ni. Bukan kata dia tak terbaik, dia terbaik. Memang dia boleh menarik jisim ataupun objek yang berat.
terlalu kuat. Dan kalau kita tengok boleh, kalau silap bulan, kalau kita nak menggunakan kereta ni dalam keadaan rushing, silap tayar tu akan spin dan dia akan smoky sikit lah. Dia akan asap sikit. Okay, kereta ni masih berelok condition dan kereta ni sebenarnya untuk dijual, kan? Dan kereta ni tak boleh dijual dalam tak boleh terlibat dalam apa-apa kewangan sebab dia dah melebihi syarat untuk apply loan di bank dan hanya akan dijual cash. Kan? Dan kepada siapa yang berminat untuk tengok kereta ni, tak boleh test drive, saya tak izinkan unless you betul-betul confirm, dan baru kita boleh release kereta ni untuk test. Sebab kereta ni left hand bila test drive untuk first timer memang sangat bahaya dan dia sangatlah agresif. Tapi untuk daily pakai hari-hari, dari segi comfort dia memang sangat comfort, tapi dari segi ekonomik, penjimatan minyak, dia umpama rem je RM2 lah. Rem je RM2 atau RM10 basah tangki. Memang CC dia memang besar gila, memang terbaik. Dan kena make sure kereta ni dijaga dengan elok, sebab kalau rosak masalah. Okay, itu saya tambah sikit. Dan kereta ni pun ada sunroof. Sunroof ni sebenarnya membantu saya untuk shoot video. Jadi dia bagi support lighting sikit dekat cameraman saya. Dan bila saya duduk ni, saya rasa memang the best lah. Cuma agak kekok. Pada permulaan bawa left hand ni memang agak kekok. Tapi cuma harap-harap Dodge pun boleh tengok video saya. Please produce untuk satu yang right hand drive untuk Malaysia. Mungkin akan mendapat sambutan yang baik dari segi sale, dari segi penjualan yang tinggi jugalah. Okay, dan dalam ni juga ada beberapa carbon trim dan ada SRT logo dekat sana. Kalau kita nampak dia ada seat heater, radio dia masih pakai CD, dia masih traditional start. Dan walaupun kereta ni dah lebih 1 dekad, dia punya sound quality masih terbaik dan aircon dia juga masih sejuk. Saya ambil kereta ni juga, kereta ni tak perlu repair apa-apa dan memang kalau kita tengok dalam dia pun tak ada apa-apa yang mengelupas ataupun terkopik. Okay. Dan dia juga biasa rival dia, saya suka letak rivalnya adalah dengan Mustang. Okay, my rival dia dengan Mustang. Tapi dari segi persepsi, Mustang ni di Malaysia memang dah sangat common. Banyak usahawan muda yang pakai. Okay, Mustang saya tak komen banyak, tapi Mustang sebenarnya lebih best bawa daripada kereta ni. Sebab traction control dia memang stabil berbanding dengan model ni. Mungkin masa model ni dia tak improve lagi teknologi untuk traction control tu, jadi dia memang wara lah. Even kau tengok movie orang putih dalam kat New York ke mana, kat California ke apa, dia orang bawa kereta style memang slide. Corner kalau kereta polis tu pun dia slide, mesti dia slide belakang. Okay, semua saya nak bagi tahu lagi satu. Untuk Dodge kategori dia ada SRT, dia ada RT, dan dia ada Charger, dia ada Challenger, dan dia ada Daytona version, NASCAR version dengan Police version. Jadi memang betul lah cerita Fast tu pakai kereta ni yang diorang rumba tu kan, sebab kereta ni memang kuat dan praktikal untuk jalan raya di Amerika. Jadi untuk para collector boleh consider model ni, okay? Sebab American car yang ada dengan saya sekarang ni Stingray, Mustang dengan Dodge. Yang lain saya belum ada lagi. Dan saya setakat pengalaman saya dengan Dodge ni antara American car yang saya pilih. Secara personal, itu opinion saya, yang saya pilih. Tapi untuk setting jalan raya di Malaysia, dia masih belum sesuai. Dan memang tak sesuai semata-mata sebab dia produce untuk left hand drive. Dan steering dia sebelah kiri. Dan kalau kita tengok interior lain dia juga masih analog. Dan tapi walaupun sekarang ni kita nampak dia macam outdated, maknanya pada ketika dia diproduce benda ni, itulah yang paling canggih. Dia dah ada voice command, dia dah ada Bluetooth connect untuk handphone dekat kereta ni pada tahun 2008 tu. Maknanya teknologi dia pun agak ke depan sikit dari segi otomotif. Jadi lain tak ada apa yang saya nak kongsikan dari segi dalam. Cuma dia bila kita bawa, kita tak ada rasa dia sport feel ataupun racing feel bila dalam. Sebab American car bila dia buat dalam untuk sport feel memang kurang. Kita akan rasa sport dekat Ferrari, dekat Lamborghini, dekat Porsche, dekat Mercedes, even kat Beamer. Okay, dekat sebelah kiri saya ni pun ada banyak kereta klasik. Ini mungkin dia orang boleh, kita akan ke sini nanti satu hari. Okay, jadi
overall kereta ni boleh beli, sangat sesuai dia beli. Dan kalau masuk dalam car club atau apa-apa society kereta, dia yang terbaik. Mungkin awet pun boleh lekat tengok kereta ni. Siapa yang terpengaruh tengok Fast Furious, inilah kereta yang terbaik. Jadi untuk yang belakang pun selesa, besar. Untuk anak beranak, bawa bini, bawa mate pun sangat sesuai dan besar, selesa juga. Dan dekat seat dia juga ada SRT logo Sport Racing Technology berenjin V8 Hemi, ataupun orang panggil Hemi V8. Memang ganas dari segi nama sebab dari segi nama ni dia bagi nama Viper, Dodge, Cobra, Hellcat. Nama-nama yang dia bagi memang semua nama-nama pada neraka lah. Entah apa yang dia nak ganas sangat, kita pun tak tahulah. Tapi tak apalah, itu just brand marketing purpose. Kita pun tak nak cai lebih sangat. Jadi kalau kita tengok kereta ni, first sangat fotogenik. Atas gambar, on the road, motion move memang terbaik. Dia memang melambangkan satu image yang ganas sesuai dengan negara dia. Dan dia agak sebenarnya Amerika ni dari segi otomotif, dia pencipta ataupun dia adalah pioneer. Dia membentuk satu karakter kepada kereta tersebut. Sebab saya pernah baca falsafah, saya tak ingat apa dekat Amerika, siapa tokoh dia, saya tak ingat. Dia kata kereta tu adalah melambangkan karakter who you are sebenarnya. Kereta melambangkan karakter seseorang tu. Itu dia punya motto slogan. Tapi ada betulnya juga kan. Kita boleh cai orang ni, tapi tak salah, itu semua ya kelapa sangat. Tak payah ya kelapa. Jadi cukup setakat ni. Puas saya pakai kereta ni. Cuma kalau saya nak jalan jauh, saya tak pakai lah kan. Kalau jalan tu saya rasa tak ada banyak tol, dan okey. Tapi overall kereta ni saya puji 4 star. Nak bagi 5 star belum boleh, tapi 4 star. Sebab Dodge kegemaran saya adalah Dodge Charger RT yang dipakai oleh Dominic Toretto. Jadi